KPM. Merah mu bara semangat wajah, putih mu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara. Kami semua kenapa pula mikrofon ni Oh tak on, patutlah. Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman, host anda dalam sukses SPM 2021. Apa khabar murid-murid sekalian? Harapnya aa, semua dalam keadaan sihat-sihat, stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Tadi saya masuk satu pertandingan nyanyian lagu kebangsaan tapi ala mikrofon saya pula bunyi tak bunyi bunyi tak bunyi ni. Ai ya Allah. Hai. Macam mana saya nak menang pertandingan ni kan? Nah, tapi macam biasa murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Okey. Nak tahu tak apa topik yang akan kita bicarakan pada hari ini? Ay, tak bunyi lagi ni. Ah, jomlah kita tengok profil cikgu dulu. Nanti saya nak repair mikrofon ni dulu. kepada anda seorang guru ketua panitia mata pelajaran uh, menservis peralatan elektrik domestik iaitu cikgu uh, iaitu cikgu Farahida Kamilia binti Faldia. Apa khabar cikgu? Oh, Cikgu dengar tak saya menyanyi tadi cikgu? Itulah terputus-terputus kan? Terputuslah cikgu mikrofon saya ada problem tapi saya terfikir jugalah cikgu macam mana suara saya boleh keluar dekat mikrofon ni cikgu. Hai hey, macam magic je. Ha, kena lah dengan tajuk kita hari ini, Aiman. Nanti ha. kita tengok macam mana kita, saya nak terangkan nanti. Okey, cantik Cikgu. Jadi, oleh sebab itu Cikgu, uh, nanti Cikgu kena terangkan uh, bagaimana mungkin nak repair ke ataupun nak beli baru je senang. Haa, <laughs> Okey cikgu. Baik, apa yang menarik pada hari ini kita nak bincangkan, Cikgu? Hari ini, mm -hmm. saya akan mengajar cara-cara uh, uh, tentang tajuk beban. Modul Ooh. 6, beban dalam mata pelajaran menservis peralatan elektrik mm. domestik. Uh, tajuk ini sangat penting kerana dalam banyak alat elektrik tu semua ada beban ni. Ha, oh, jadi kita okay. nak tengok nanti. Baik cikgu. Jadi murid-murid nak tahu macam mana kita nak menservis peralatan elektrik bersama dengan Cikgu Farida pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid. Hai, selamat petang semua. Apa khabar? Okey, nampak semuanya senyum je cikgu kan. Segak bergaya. Pakai baju biru pada hari ini cikgu. Tapi kita sedondon. Kita pakai baju ungu cikgu. Okey, baik. Terima kasih kepada uh, murid kita yang bersama pada uh, kita pada hari ini. Tapi cikgu, kita nak berkenalan dulu dengan mereka boleh cikgu? Ya, silakan. Okey, kita nak mulakan dengan siapa ni cikgu? Dengan Madi. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Silakan. Hai semua selamat sejahtera. Nama saya Madivan Anand Leki Murugiya. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang juruteknik komputer. Hmm. Terima okay. kasih. Sesuai lah cikgu dengan subjek ni cikgu ya. Uh -huh, Okey baik. <laughs> Saudara, kita nak berkenal pula dengan Pravin. Oh, handsome hey, Pravin hari ini kan. boleh kenalkan diri dan juga cita-cita anda. Hai semua selamat sejahtera. Nama saya ialah Pravinayana Anand Leki Parthiban. Cita-cita saya adalah seorang menjadi polis. Mm -hmm. Nak jadi polis patut dia pakai baju biru cikgu Seterusnya, Linggas Hai, selamat sejahtera Nama saya Linggas Waraneguji Kumar. Cita-cita saya adalah Menjadi seorang juru elektrik mm -hmm. Okey, dan seterusnya Kita ada seorang puteri dekat sini Kita ada Christine Christina, boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita Salam sejahtera Nama saya Christina Lishuling dari Sekolah Datuk Jaya Setia, cita-cita saya adalah Ingenieris. Okey, terima kasih. Dan seterusnya, kita ada Azim. Dipersilakan Azim. Okay. Hai, selamat petang semua. Nama saya Muhammad Azim dari SMK Datuk Jaya Setia. Cita-cita saya Seorang engineer Okay Dah Kita ada Afiq tu Nak memandu ke mana tu Afiq Duduk dalam kereta tu Okay <laughs> Afiq boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita Silakan Hai Assalamualaikum Nama saya Muhammad Afiq Amirullah Bin Turkanai Cita-cita saya Untuk menjadi seorang Arkitek mm Hmm Baik cikgu. Pokok pangkalnya cikgu, ah cita-cita mereka ni ada kait rapat dengan topik kita hari ni cikgu. Ya. Tapi sebelum kita nak mulakan kelas pembelajaran kita pada hari ini, kita buat SOP dulu cikgu. Baik. Okey, kita guna cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Dipersilakan cikgu. Okey. Okey cikgu, biasa subjek macam ni cikgu. Ha, ah, jadi subjek kegemaran murid-murid ke tidak, Cikgu? Betul. Dia menjadi kegemaran lah di kelas sekolah saya. Ah, antara yang kegemaran lah untuk pelajar-pelajar masuk. Oh, iyalah, Cikgu. Yelah. Sebab benda ni kan melibatkan aktiviti, Cikgu kan? Ya. Baik. Sebelum kita nak cerita lebih lanjut, Cikgu apa kata kita berehat sekejap? Baik. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021 Cikgu, saya ingat itu zaman sekolah cikgu Zaman sekolah dulu kan Ada satu cikgu ni kadang-kadang dia Uh, dia tak pakai mikrofon. Ada yang pakai mikrofon. Tapi mikrofon tu kecil. Boleh pergi sampai seribu orang murid. Betul cikgu kan? Betul. Ah, tapi peliklah Kecil tapi boleh suara kuat kan? Uh -uh. Lepas tu, cikgu cerita. Eh? Ya? Uh -uh. Okey. Tapi sebelum tu cikgu, kita nak tanya pandangan murid-murid kita tentang topik pembelajaran kita pada hari ini. First kali kita nak tanya Linggas. Ah, apa pandangan awak tentang uh, topik kita pada hari ini? Silakan Linggas. Selamat sejahtera. Murid ini boleh membantu saya memahami bagaimana alat-alat elektrik domestik berfungsi. Okey, seterusnya kita nak tanya Azim pula cikgu. Hmm, boleh. Silakan Azim. Okey, pemahaman slot hari ini dapat membantu saya menjawab soalan-soalan peperiksaan yang akan datang. Okey, itu yang paling penting cikgu eh. Hmm. Dan seterusnya kita nak tanya Pravin. Silakan Pravin. Lama sejahtera. Uh, model ini sangat menarik kerana ia ada kaitan dengan alat-alat elektrik yang saya gunakan seharian. Mm -hmm. Okey, maknanya peralatan saran kita pun ada yang kita boleh repair sendiri, cikgu kan? Ya, Okey, cik. baik. Kita rasa dah tak sabar dah nak mulakan kelas kita pada hari ini, cikgu. Boleh jimat duit kita tahu kalau kita pandai buat benda ni. Silakan, cikgu. Baik, terima kasih, Aiman. Okey, um, seperti yang kita akan hari ini uh -huh. kita akan uh, terangkan kita akan belajar topik yang baru hari ini so terima kasih kerana jemput saya dan semua orang dah sedia untuk belajar sedia cikgu okey kita teruskan <laughs> alright um hari ini uh, topik pada hari ini ialah uh, beban ya dalam modul 6 iaitu beban kita akan uh, belajar mengenai empat jenis beban okey uh -huh. iaitu uh, elemen pemanas uh, motor transducer dan injap solenoid Okey, ini adalah empat jenis beban yang kita akan belajar hari ini bersama-sama. Okey, apakah beban-beban uh, tersebut? Uh -huh. Pertama kita akan lihat elemen pemanas. Aiman. Okay. Elemen pemanas ni, dalam elemen pemanas pelajar-pelajar akan belajar mengenai fungsi dia, macam uh -huh. uh, mana kita nak gunakan elemen pemanas tu, jenis-jenis elemen pemanas tu dan juga melakar simbol elemen pemanas, menguji elemen pemanas tersebut dan membuat pemasangan elemen pemanas. Okey, yang kedua motor pun sejenis beban juga, okey. Di mana kita akan belajar juga dengan bahagian-bahagian utama dalam motor, ulang-alik, arus hmm. ulang-alik, kenal jenis-jenis motor, melakar simbol motor tu, menguji dan akhir sekali membuat pemasangan motor. Beban yang ketiga iaitu transducer. Hmm. Ha, yang ni yang kena dengan Aiman tadi ni. Ingat Betul tak mula-mula tadi? Okey. Kita akan belajar fungsi transducer, hmm. bagaimana kita nak guna transducer tu. Jenis-jenis transducer yang ada, melakar simbol transducer, menguji dan juga membuat pemasangan transducer. Oh, okay. Akhir sekali, injak solenoid, beban yang terakhir. Mm -hmm. Sama juga kita akan belajar fungsinya, bagaimana nak guna injak solenoid, melakar bahagian-bahagian, mengenal bahagian, melakar simbol, membuat pengujian dan juga pemasangan injak selenoid. Tak adalah putus-putus bunyi tadi cikgu. Ah, ya, yeah, betul. <laughs> Okey. Okay. Tadi kita dah kenal jenis-jenis mm -hmm. ah, beban. So, ini ada satu soalan oh. yang berkaitan dengan jenis-jenis beban tersebut yang kita sebentar tadi kita tengok kan. Mm -hmm. So, uh, soalan nombor satu ni, contoh soalan satu jenis beban elektrik. Bila kita dapat soalan, saya selalu bagi tahu anak murid saya kita kena baca soalan tu supaya kita tahu kehendak soalan tu. So, soalan ini dia akan bagi beri maklumat kepada kita. So, rajah satu menunjukkan jenis beban. Mm -hmm. So, jenis beban dalam gambar ni jenis beban yang dilabel A, B, C dan D. Apa yang pelajar perlu buat? Padankan. Pelajar perlu padankan beban elektrik di bawah dengan menulis apa? A, B, C dan D mm -hmm. pada ruangan jawapan. Jawapan ada dah, cikgu kan? Haa, ah, ni pelajar kita, nak tengok. Pelajar Dengan kita nak masuk, kan je? Ya. Siapa boleh bantu saya nak jawab soalan ni? Okay, pelajar mana yang boleh bantu silakan. saya ni? Ah uh, mati ha, boleh mati. Cikgu. Okey. Ha, okay, ya? Silakan. Okey. Padankan madi, yang mana satu? Elemen pemanas. Gambar yang mana satu madi? A cikgu. Mari kita tengok. Ya betul tepat. Okay. Seterusnya madi. D. D injap solenoid D. Ya betul. Yang ketiga motor. Yang mana satu madi? C cikgu. C. Dah yang tak hetras dia semestinya B. B. Okey. Betul. Tepat sekali. Terima kasih, Madi. Empat markah okay, untuk Madi. Empat mari. markah untuk Madi. Okey. Seterusnya, kita akan pergi lebih mendalam. Kita tengok elemen pemanas. Apa itu sebenarnya elemen pemanas? Hmm. Elemen pemanas ni, Aiman, kalau kita nak tahu, dia sejenis komponen yang menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga haba. Hmm. Okay? Daripada tenaga elektrik masuk ke beban elemen pemanas ni, dia akan hasilkan tenaga haba. So, ada tiga jenis, ada tiga jenis uh, elemen pemanas iaitu logam, seramik dan semikonduktor serta polimer. Okey? Mm -hmm. Ini yang pelajar perlu a uh, kenal pasti. Pertama, pelajar mesti eh murid mesti tahu bagaimana nak melukis, uh, melukis simbol elemen pemanas. Mm -hmm. Saya selalu bagi uh, ingatan dekat pelajar saya, ya. kalau nak lukis elemen pemanas ni simbol dia macam perintang tapi dia macam gigi sponge pop sikit oh. saya kata sebab petak-petak <laughs> kan senang ha. ingat juga. betul kemudian bentuk-bentuk elemen pemanas ni pula uh -huh. Ya kalau yang logamnya kita selalu boleh lihat dalam periuk nasi cerai elektrik ha. macam contoh dalam gambar ni uh -huh. dan juga untuk seramik dan semikonduktor ni disebabkan binaan dia tu seramik dia lebih sesuai untuk peralatan yang uh, habanya panjang. masa untuk pemanasan dia tu panjang sebab dia tahan dan ketiga polimer disebabkan dia jenis yang mudah, alih, aa, kecil, kebanyakannya ada dalam pakaian-pakaian seperti sarung oh. tangan, baju baju sejuk untuk mengekal ke kepanasan. Okey. Kita terus ke soalan yang kedua. Contoh mm -hmm. soalan yang kedua. Okey. Okay, kali ini siapa pula nak bantu cikgu? Soalan nombor dua. Silakan. Silakan. Ah, betul, kita nasib. mungkin ah, ya kita. Terima kasih Kristina. Kristina, <laughs> silakan. Okey. Macam biasa kita tengok soalan. Soalan kata Uh, jadual 2 menunjukkan ciri-ciri dua jenis elemen pemanas. Ada mm -hmm. dua jenis. Elemen. Nyatakan jenis elemen pemanas tersebut. Kita tengok ciri dia dulu. Yes. Ciri yang pertama, takat leburnya tinggi, mm -hmm. ketumpatan dia sederhana dan okay. dia merupakan konduktor elektrik. Ciri yang kedua, rintangan dia meningkat secara eksponen dengan peningkatan suhu dan menghasilkan tenaga tinggi apabila sejuk serta pemanasan diri cepat ke suhu malar. Okey, Kristina mm -hmm. boleh bagi tahu cikgu tak untuk ciri yang pertama tu apa uh, agaknya? Jawapannya. Seramik dan okay. Ceramik dan semikonduktor. Okey, mm ceramik -hmm. dan semikonduktor kita tengok. Betul, tepat sekali. Yang kedua, Kristina? Mm -hmm. Polimer. Polimer, tengok. Mari kita tengok. Betul, polimer. So ini adalah ciri-cirinya. Ini adalah soalan yang boleh. Tanya untuk topik tadi mm -hmm. okay, Tapi terus cikgu ni, macam mana kita nak uji alat-alat tu? Dia punya Aa, ketinggian tu cikgu mm. Tepat sekali Aman <laughs> Bagus soalan tu sebab terus kita tunjuk macam mana kita nak uji alat tersebut Okey okay. cikgu Untuk beban ni kita nak pastikan mm. dia tu dalam keadaan baik Ada dua jenis pengujian Pertama ialah pengujian keterusan okay. Okay, Untuk pengujian keterusan ni Sebenarnya pelajar dah belajar dalam uh, modul satu mm -hmm. okay, Modul satu dan dua so, Saya akan pergi sepintas lalu Biasanya kalau kita nak buat ujian keterusan, kita gunakan meter pelbagai. Okay, langkah yang paling penting sekali, pastikan meter pelbagai itu dalam keadaan baik. Hmm. Baru kita boleh gunakan. Kemudian pilih julat ohm pada meter pelbagai. Lakukan pelarasan sifar rintangan. Sentuh kuar merah dan kuar hitam pada kedua-dua terminal elemen pemanas yang kita nak uji itu. Dan lihat bacaan pada skala. Yang paling penting, pelajar kena faham hasil pengujian ini. Yang hmm. ni ya. Okey, apa yang ditunjukkan oleh meter pelbagai itu, dia akan memberi maklumat kepada kita. Jika bacaan pada meter pelbagai itu menunjukkan rintangan yang rendah, mm -hmm. maksudnya antara kosong ke infinity itu bacaan yang rendahlah mm. di tengah-tengah tu, -tengah maka kalau itu bacaan pada meter pelbagai, elemen pemanas dalam keadaan baik. Baru boleh guna. Bau, dia tak rosak lah. Ha, Okey. Lah. Ha. <laughs> kalau bacaan dia adalah infinity, itu menunjukkan elemen pemanas itu rosak telah rosak. Eh bahaya tu cikgu. Ha ah, ya? ya, memang hmm. bahaya. Barang beretik tak boleh main-main Aiman. Okey. Okey. Kita teng tengok pula soalan yang seterusnya. Uh -huh. Contoh soalan tiga, langkah menguji elemen pemanas. Okey. Uh, siapa boleh bantu cikgu untuk soalan nombor tiga? Uh -huh. Siapa cikgu, pula? Saya boleh, bayar. Silakan saya kan? boleh bantu. Silakan. Ya, silakan Linggis. Bagi Okey, Linggis. Kita tengok apa yang soalan itu mahukan ya. Alright. Susun mengikut urutan yang betul. Okey, urutan yang betul. Langkah menguji elemen pemanas dengan menulis satu, dua, tiga, empat dan lima pada ruangan jawapan di bawah. Okey, Lingis? Okey, Lingis. Tolong beri cikgu ah, langkah cik yang cik. pertama. Yang mana Memastikan satu? Pastikan meter pelbagai berfungsi. Tepat sekali. Macam saya kata tadi. Ini yang paling penting. Pastikan. Uh -huh. Okey, berfungsi. Nombor dua, Lingis? Memilih julat sum pada meter pelbagai. Ya, tepat sekali. Ketiga? Mm -hmm. Mel melakukan pelarasan sifat di tangan. Ya, tepat. Seterusnya keempat dan kelima. Melihat bacaan pada skala meter pelbagai. Ya, betul. Dan akhir sekali semestinya melihat bacaan, bacaan pada, pada skala meter pelbagai. Hmm, Okey, hmm. seterusnya. Berapa markah cikgu. Kita nak bagi kepada uh, adik. Satu pada biasanya satu satu hmm. skor. Tadi cikgu kata ada uh, empat perkara cikgu ya iaitu uh, pemanas motor, uh, transducer dan juga injap jeguk. Macam mana kita nak pasang ni, jeguk? Ah, ni macam biasa kita tengok kat rumah ha, lah, cikgu. Ini satu lagi kaedah kalau ha. kita nak uji elemen pemanas ni. Dan hmm. tadi kita buat ujian keterusan, sekarang kita akan buat ujian dengan pemasangan. Okey, okay. kita pasang uh, elemen pemanas kita ni dengan tiga langkah ini. Yang hmm. pertama iaitu sediakan talian bekalan. Pasangkan punca L, itu live dan neutral pada tamatan elemen pemanas. Ini ni, tamatan ni, pasang punca ni. Okay. Dan onkan switch bekalan kuasa. So, hmm. macam mana kita nak tahu dia berfungsi? Kita tengok okay. pemerhatian. Kalau dia keluarkan haba, maksudnya elemen pemanas itu dalam keadaan berfungsi. Ha, tengok, boleh gosok ke tak baju yeah, tu? Ya, oh. betul. <laughs> Okey, yang kedua motor je. Ke. Ya, yeah, ini hmm. motor. Ini beban yang kedua iaitu motor. Motor ni menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Mm -hmm. Okey, kita beri dia tenaga elektrik dia akan bergerak itulah tenaga mekanikal. Oh, saya biasa pakai alat ni cikgu waktu yeah. saya main kereta kontrol cikgu. Ah, ha. so untuk motor ni pelajar perlu kenal pasti bahagian-bahagian ni. Mm -hmm. Okey, ada bahagian kerangka, pemegun, aci pemutar dan bekalan kuasa. Oh, akan jadi soalan juga cikgu eh? Ya, yeah, betul. Okay. Untuk untuk motor ni special memang dia akan uh, dia istimewa dia akan tanya Okey, kita akan teruskan dengan oh, soalan nombor baru cakap je ah, cikgu ya. Yeah. <laughs> Okey. Okey, terus kita terus soalan. Siapa boleh bantu saya? Saya rasa Afiq boleh kot ni. Boleh Afiq? Ya, eh, boleh oh, Ah, Silakan Afiq. Okey, kita tengok. Rajah keempat menunjukkan motor elektrik. Tuliskan nama bahagian motor elektrik pada ruangan jawapan. Silakan Afiq. Nombor satu, punca bekalan kuasa. Tepat sekali. Seterusnya? Mhm. Mm bola dua pemegun ye. Ya, betul pemegun. Yang ketiga? Ya, kerangka yo. Betul, kerangka. Seterusnya? Semua empat aci yo. Ya, empat aci dan akhir sekali? Hmm, pemutar. Pemutar tepat ha, sekali. Pemut il. Ha, pemutar. Ha, pemutar. <laughs> pemutar. <laughs> okay, <cik go. laughs> Tapi biasa motor ni cikgu, dia ada macam-macam jenis cikgu eh? Ya. Ha, dekat apa sini jenis kita cik boleh cik lihat. Cik Hmm. Motor ni kita ada dua jenis. Motor arus terus dengan motor arus ulang-alik. Okey. Okay. Yang pelajar kena kenal pasti iaitu simbol motor. Oh, Haa. dia ada simbol dia. Simbol dia tu. Pelajar kena kenal pasti. Ada huruf M tu dan ada garis yang uh, beralun tu. tu, oh, yang alun alun tu. Beralun? Haa, beralun. Beralun okay. tu arus ulang-alik. AU. Okay. Kalau terus tu, motor arus terus. Okey. Okey. Terusnya kita tengok pengujian. Mm -hmm. Pengujian keterusan sama macam elemen pemanas tadi, kita kena buat ujian guna ujian keterusan. So langkah dia sama saja macam langkah kita uji elemen pemanas tadi. Macam tadi juga. Ya betul. Mm -hmm. Dan hasil pengujian yang pelajar kena lihat betul-betul. Jika bacaan yang kamu dapat ialah rintangan yang rendah, sama juga motor kamu dalam keadaan baik. Baik. Okey. Kalau kamu dapat bacaan infinity, mm -hmm. maka dia rosak terbuka. Rosak terbuka tu, Aiman, maksudnya mm. tiada sambungan. Tidak ada oh, sambungan. Okay. Terputus. Terputus? Ya. Kalau sifar ohm, kosong ohm, rosak terpintas. Maksudnya bekalan kuasa itu tak Sambut. masuk pun dalam motor. Terus, oh, tak masuk dalam motor? Ya, terpintas terus. Baik. Ya, Okey. Inilah hasil pengujian yang pelajar kena faham betul-betul. Okey. Mm -hmm dan ada satu lagi ujian untuk motor ni ada satu lagi ujian kita kena buat ujian penebatan kita nak lihat penebatan motor tu baik atau tak ni okay. penting Aiman sebab uh -huh. bila berlaku kebocoran mata kita tak boleh nampak oh. ha so kita kena buat ujian penebatan menggunakan meter tebatan uh -huh. so langkah-langkah ni semua pelajar dah belajar dulu waktu dalam modul 1 uh -huh. so, kita teruskan dengan kesimpulan ataupun rumusan yang pelajar perlu tahu. Lepas uji ini, ini kesimpulan ya, dia. Ya, ini jawapan yang akan kita dapat pada meter meter tebatan tu. okay. So, kalau diuji kerangka dengan live, okay. Mm -hmm. Bacaannya lebih besar daripada 0.5 mega ohm, mm -hmm. okay. Dan kita uji kerangka dengan neutral, bacaannya juga lebih besar daripada 0.5 mega ohm, maka penerbatan motor tu baik. Okey, ha, kalau cikgu? pegang tu hmm? tak kena shotlah. Ha, kata-kata. Tapi kalau kerang kita uji kerangka dengan live, kerangka dengan neutral bacaannya hmm? lebih rendah daripada 0.5 mega ohm, penebatan dia tak baik. Ini berbahaya. Kau pegang-pegang jadi keras cikgu. Ya. Yeah. <laughs> cikgu. Ha. Apa kata kita uji murid-murid kita dengan soalan cikgu? Betul. Ha. Kita teruskan dengan soalan. Okey, soalan hmm. okay, number no. 5. Kita teruskan dengan uh, Siapa Silakan. boleh bantu? Aha, saya boleh jumpa. bantu cikgu. Okey, Pravin. Pravin. Okey, Pravin. Sekarang ni Pravin soalan ni, tanda karet bagi pemerhatian jarum pengujian motor, mesin basuh automatik yang dalam keadaan baik dan pangkah untuk yang salah. Soalan nombor satu, lihat pada jarum ni bacaan dia bawah daripada 0 0 0.5, 0.05 mega ohm. Tu so, jawapan dia apa Pravin? Betul salah atau C. salah? Salah. Tepat sekali, salah. Seterusnya, nombor dua. Okay. Salah. Dekat jarum ni, bawah pada 0.5 ya salah okey yang ketiga bacaan dia jarum Infinity, prawin berapa tu apa jawapan dia prawin betul cikgu betul dan ini bacaan dia jarum betul, betul. dan seterusnya 10 mega ohm betul betul okay. semua ni yang betul ni semua yang lebih daripada 0.5 mega ohm yang salah tu semua yang lebih Uh, kecil daripada 0.5. Hmm. Okey, cikgu. Berapa kita nak bagi kepada Pravin ni, cikgu? Eh, Kita boleh bagi markah penuh ni dekat markah dia. Markah penuh. <laughs> Okey, baik. Jadi, murid-murid ingat. Uh, ada empat yang cikgu ajarkan sebentar tadi. Iaitu elemen pemanas, ya. uh, Transducer, motor dan injap Selenoid. Okey cikgu. Dan selepas ini kita nak cerita pasal apa cikgu? Kita nak cerita pasal transducer pula. Ah kena mengena lah tadi dengan mikrofon. Okey. Hai tu. Ah. Kalau nak tahu macam mana kita nak repair mikrofon kita tu, murid-murid kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Ha, biasanya kalau kipas kita kat rumah tu kalau dah rosak tu kadang-kadang kita buang je kan? Ha, sedangkan kita boleh je repair, cikgu kan? Ha, jadi cikgu, macam mana kita nak uji motor kita tu, cikgu? Ha, bagaimana caranya? Ha. Baik, Aiman. Terima kasih. Memang kena dengan soalan. Sekarang ni kalau tadi kita uji pakai ujian ketulusan, ada okay. satu lagi ujian yang kita boleh buat, kita dengan memasang motor arus ulang-alik kita. Okey, okay? ada empat langkah untuk pasang arus ni. Waktu kita buat amali ini, kena hati-hati sebab kita bermain dengan live, dengan wayar hidup oh. ni Aiman, Okay, So sediakan talian bekalan macam tadi, kemudian sambungkan punca hidup kepada oh wayar merah, ini punca hidup wayar merah dan punca neutral kepada wayar hitam. Uh, hitam. Kita punya motor arus ulang-alik kemudian baru kita onkan suis. Mm -hmm. Okey, bagaimana kita nak tahu dia berfungsi? Ini dia perhatian. Aci motor akan berputar. Putar. Kalau dia berputar tu bermakna motor itu dalam keadaan berfungsi. Itu okay. cara kita nak uji dia cikgu. Ya, ya? Cara okay. kita nak uji dia. Lepas ya. ni kita uji murid pula. Ya, mari <laughs> kita tengok murid okay, kita. Cik cik. Teruskan soalan nombor 6. Okey, soalan nombor 6 ni tentang kaedah pengujian beban motor. Siapa boleh bantu saya? Mari kita tengok. Okey. Uh, mungkin ha. Azim Okey, silakan Azim. Ah, Azim boleh bantu kita? Ha, Azim dengar ah. ke tak tu? Okey. Untuk soalan yang keenam, tandakan. Okey. Ha, ha, tandakan boleh? betul bagi kaedah pengujian untuk memastikan beban motor dalam keadaan baik dan pangkah bagi yang salah pada ruang jawapan. Untuk ayat yang pertama ni, betul atau salah Azim? Aha. Menguji keterusan motor elektrik menggunakan meter berbagai. Okay, ha, ah, macam macam ni sikit ah, kan? soalan nombor dua, untuk soalan nombor dua salah tu. Ah. Ha. Ha, ni betul Azim. Ha, Kalau bukan? kita menguji ha, kecerdasan motor. Ha. Betul, yang salah. nombor dua ni betul salah. Ya, menguji kemuatan menggunakan penguji pembuat salah. Mm -hmm. Yang ketiga Soalan nombor tiga betul. Betul, betul mm -hmm. menguji soalan penempatan. Betul dan soalan nombor lima salah tu. Oh. Lima salah. Oh, besec. cepat Azim. Betul semua jawapan Azim. Okey. Okay. okay. Ah uh, okay. menguji uh, penempatan motor betul menguji kefungsian menggunakan ah uh, okay. sambungan betul menguji pendawaian menggunakan penguji soket salah okey ah, tepat okay, sekali go. bagus Azim ah jadi sekarang ni cikgu kita nak cerita pasal saya punya mikrofon pada ah, cikgu cikgu boleh kita, bantu tak uh, Sekarang kita nak tahu kenapa tadi mikrofon sedap-sedap nyanyi tak keluar suara betul Alamak. tak ayat okay. <laughs> sebab Transducer ini juga merupakan salah satu beban. Mm -hmm. Okay, tetapi transducer ini merupakan peranti yang menukarkan bentuk tenaga satu bentuk tenaga kepada bentuk tenaga yang lain. Mm -hmm. Contohnya so, mikrofon tadi itu dia telah tukarkan tenaga bunyi yang Aiman menyanyi itu tu, tu <laughs> kepada tenaga elektrik. Ah, ha, oh. tenaga elektrik tu yang akan jadi isyarat yang masuk. Nanti kita boleh dengar suara Aiman dekat speaker tu. Okey. Ha, jadi kalau yang rosak tadi tu mungkin. Transducer ni Kesebab lah. sebab suara saya cikgu? <laughs> yang tu kita kena tengok. So apa <laughs> dia fungsi dan penggunaan uh, transducer ni? Mm -hmm. Biasanya ada tiga yang kita akan pelajari lah untuk pelajar-pelajar saya. Dalam mikrofon, dalam pembesar suara dan di dalam buzzer. Mikrofon ni kita tukar tenaga bunyi kepada tenaga elektrik. Mm -hmm. Pembesar suara yang speaker tadi tu tukarkan tenaga elektrik kepada tenaga bunyi. Okay. Manakala buzzer ni macam kita dalam kuis tu kan, tekan mm. buzzer ah. kan? Ha. Eh, eh, kan? Ya, ini tukar tenaga elektrik juga kepada tenaga bunyi. bunyi. Okay. So ini adalah simbol-simbol kepada kita punya transducer mikrofon, pembesar suara dan juga buzzer. Ini gambar-gambar mikrofon, pembesar suara dan buzzer. Murid-murid kena, kena ingat pasti. tak cikgu simbol ya, tu Ya, mereka kena kena pasti benda-benda ni. Hmm, Okey? Baik. Terusnya, ha, yang oh, ni. Okey. Ah uh, baru je Aiman sebut, terus ada soalan okay, ni. Okey, baik cikgu. Lukiskan tiga jenis simbol transducer pada ruangan jawapan. Biasanya dalam uh -huh. uh, soalan, dia akan diminta pelajar untuk melukis. Tapi sekarang ni, saya minta pelajar kita pilih dekat sini. Okey, ha, okay. siapa boleh bantu saya soalan nombor tujuh? Contoh soalan hey. nombor tujuh saya juga. Oh, Kristina. Okey, Kristina. Untuk gambar yang pertama Kristina. Apa jawapan? yang? mana satu? A, B atau C? Tak jelas sangat. Oh, tak, jelas. tak kita jelas. Kita paparkan di skrin. Ha. ha. Yang mana Sekali. A, B atau C? Baik. Gambar simbol Okey, untuk gambar yang pertama tu. Ha, Aiman boleh teka-teka juga. Apa simbolnya? Haa. Saya teka lah cikgu. Ha, sila. Confirm-confirm sila. yang bulat tu mikrofon cikgu? Okey, tengok. Oh, <laughs> yang Ah, Ini tu? simbol pembesar. untuk speaker. Pembesar, pembesar okay. suara. Okay. pembesar suara? Simbol dia. Okey, yang kedua hmm. tu Aiman. Ha, tu yang, yang tadi buzzer cikgu ya? Buzzer ya. Ha, ha. Okey, yang tu saya rasa A e lah cikgu. Wah, yes. tepat. <laughs> yang ketiga semestinya mikrofon. <laughs> mikrofon. Okey, tepat ha. sekali. Kita terus bagaimana cara kita nak uji beban transduser ni juga mm -hmm. sama juga kita buat ujian keterusan kalau ujian keterusan pelajar-pelajar pun dah sedia maklum kita kena guna meter pelbagai dan ini adalah lima langkah yang kita perlu tahu untuk buat pengujian keterusan okey mm -hmm. um, pastikan berfungsi pilih julat ohm, lakukan pelarasan sifar sentuh kuar merah dan kuar hitam pada tambatan buzzer dan juga kita tengok bacaan. Yang uh -huh. penting hasil pengujian dia, ah. Okey, Sama juga kalau rintangan tu rendah, rendah. maka kamu punya transducer itu dalam keadaan baik. Baik. Uh -huh. Tapi kalau infinity, dia rosak terbuka. Uh -huh. Dan kalau kosong um, dia rosak ter, terpintas. Pintas. Baik. Cikgu. Okay, saya teruskan. Kita juga boleh uji kita punya, punya transducer ni dengan pemasangan dia. Okay. Oh, untuk buzzer ni disebabkan dia ni um, menggunakan arus elektrik yang kecil saja nilai dia kita pakai bateri saja pun kita boleh uji. Oh, boleh juga. Eh? ya? Yeah. so kita kena kenal pasti dulu terminal pada buzzer kita ni yang mana negatif, yang mana positif. Kemudian kita sambungkan pada punca bateri kita. Mm -hmm. Negatif kita sambung dengan negatif, positif kita sambung dengan positif. So, kemudian buat pemerhatian. Mm -hmm. Apa pemerhatian tu? Buzzer akan keluarkan bunyi. Okey, nah, detik. Kalau betul sambungan bunyi, tu eh? keluar bunyi, maksudnya buzzer dalam keadaan baik. baik. Ya, pandai, mm -hmm. Aiman. Okey, cikgu. Okey, seterusnya soalan nombor mm lapan. -hmm. Siapa boleh bantu ni, saya? Soalan nombor lapan. Silakan. Uh... Saya boleh bantu cikgu. Oh, okay, terima kasih. Ha, baguslah, banyak orang bantu saya ini. <laughs> Pravin. Okey, Pravin. Kita tengok soalan dia Pravin. Rajah 8 menunjukkan peralatan elektrik yang menggunakan beban elektrik. So gambar ni semua menunjukkan alat elektrik yang ada beban dekat dalam diaiman. Kita belajar tadi. Okey. Kelaskan alat itu dengan menulis P, Q, R dan S pada ruangan jawapan. Mhm. Okey. Untuk motor, apa apa gambar untuk motor, Pravin? Untuk motor ialah Q dengan S. Mari kita tengok betul ke tak. You ah. U dengan S. Tepat Kita tengok sekali. yang boleh berpusing tu dia lah juga. Ya, yeah. kan? sebab dia tenaga mekanikal kan dia ubah. Okay. So, motor dengan uh, kipas angin dan juga pengadun. Elemen pemanas, Pravinai? Silakan. Uh, elemen pemanas yang cikgu, uh, P dengan R. Ya, yeah, semestinya P dengan R. Iaitu seterika dan juga... Uh, hmm. sebab panas. Sebab Pravin cikgu, dia hari-hari gosok baju sendiri ha, je. Ah, betul. Ha, sebab dia tahu. <laughs> Tengok Peravi pun ketawa tu. Okey, okay, kita teruskan dengan beban yang keempat, iaitu injap solenoid. Hmm. Okey, ha. Injap solenoid ni merupakan sebuah injap yang mengawal aliran cecair atau gas secara elektromekanikal. Bila dia sebut elektromekanikal, Aiman, maksudnya dia ada pelibatan elektrik juga dan juga mekanikal. Oh. Ah, ha, dia macam kita punya gegelung Uh, magnet dia ada kaitan dengan magnet juga uh -huh. okey so kita lihat mana fungsi dan penggunaan dia Injak solenoid ni kita guna dalam mesin basuh automatik okey dia mengawal aliran air masuk uh -huh. ha so tak payahlah kita nak buka paip tutup paip uh -huh. kan kita ada injak solenoid dia akan bantu kita dan juga dalam mesin basuh pinggan juga mengawal aliran air masuk dalam mesin basuh pinggan mesin basuh pinggan tu. pun ada juga ah sahaja. ada okey okay. untuk injak solenoid pelajar perlu kenal bahagian-bahagian dalam injak solenoid ini. Okey. Um, dalam gambar yang pertama, jika bekalan kuasa injap solenoid tertutup, jika tiada arus elektrik masuk kepada injap solenoid ini, injap ini akan tertutup, Aiman. Ini arah pengaliran air. Okay. So air tak boleh lalu. Mm -hmm. okay. Tapi bila ada bekalan kuasa, bekalan kuasa injap solenoid ini akan terbuka. Jadi air akan mengalir. Oh. Jadi kita boleh kawal je lah guna elektrik. Kita on swiss, kita off swiss. Aha. Ah, okay. Sebab itu, kalau air dekat mesin basuh tu cikgu, dia berhenti sendiri. Ya, betul. Ah, sebab itu bukan kita... sebab terputus berlekalan air. Ya? Bukan. Sebab kita <laughs> okay. ada injak solenoid. Okey, baik. Okay. Ini adalah bahagian-bahagian dalam injak solenoid yang pelajar-pelajar kena kenal pasti. Ini keratan rentas dia. Aiman, kita potong dia. Ini bahagian dalam kita nampak macam ni. Oh, dalam dia macam tu? Ya, cik. Kita ada solenoid. Mm -hmm. Kita ada belitan. Ini bahagian kuning ni belitan. Dan ni bahagian air masuk. Ni adalah teras, spring, tamatan hidup, tamatan neutral dan lubang untuk air keluar. Oh. Okey. Ini okay. simbol injak seronok. Mm -hmm. Pelajar kena kena pasti. Senang saya selalu ingat ke pelajar ni yang pakai ribbon. pakai ribbon. Pakai ribbon ada huruf S. Ha. Okey. Okay. Ini gambar yang ada di pasaran lah biasanya injak mm -hmm. Okey. Dan kita menguji cara kita uji injak seronok pun sama guna meter pelbagai untuk buat ujian keterusan ke okay. dan hasil pengujian pun sama juga Aiman. Rintangan rendah, ujian itu baik. Ya selunar itu baik. Kalau infinity rosak terbuka, kalau kosong ohm rosak, rosak ter Mhm. Mm oh. Teruskan dengan soalan nombor 9. Okey, siapa nak okay. cuba untuk soalan? Siapa nak cuba sembilan. soalan nombor 9? Ya saya boleh bantu tu. Okey, silakan. Ya, yeah, silakan. Okey. Berikut tiga kemungkinan pengujian keterusan sebuah injak solenoid. Kita buat ujian keterusan pada injak solenoid. Kita nak tahu yang baik, yang rosak, yang rosak terpintas. Okey. Mari kita lihat. Julat yang digunakan ialah kali satu ohm. Untuk soalan satu, bacaan dia ditunjuk sini. Berapa tu? Di antara 10 dengan 5 ohm. Apa jawapan dia, Azim? Silakan. Dalam keadaan. Baik. Hmm. Betul. Okey. Rintangan rendah. Seterusnya, nombor dua. Bacaan dia infinity, Azim. Dalam rosak terbuka, Cikgu. Tepat sekali. Yang ketiga, bacaan dia sifar om. Um. Rosak terpintas, Cikgu. Baik, betul. Dan akhir sekali bacaan ialah 20 om. Dalam keadaan baik, Cikgu. Tepat. Hmm. Betul. Tahniah, Azim. Okey. Okey cikgu. Jadi macam mana kita nak memasang injap solenoid cikgu? Kalau tadi kita belajar nak pasang mm -hmm. uh, semua beban bab yang lain, sama juga injap solenoid pun kita ada tiga langkah untuk memasang injap solenoid. Sediakan talian bekalan, pasangkan punca live dan neutral pada setiap sambatan injap solenoid, mm -hmm. onkan sis bekalan kuasa dan buat pemerhatian. Mm -hmm. Apa pemerhatian dia? Okey tak boleh letak airaiman terbasah kan? Oh, so juga. kita boleh kita dengar. Kalau dia bergetar atau berdengung, maksudnya injap solenoid itu dalam keadaan Baik. Baik cikgu. Jadi okay. saya tengok uh, di antara alat-alat uh, yang kita belajar pada hari ini cikgu banyak ada kaitannya dengan alatan-alatan yang berada di rumah. Betul cikgu? Tepat. Baik. Ha sebagai contoh kalau kita tengok injap selenoid ini di mesin basuh kita lah cikgu eh. Ya, Maknanya betul. kalau kita ada masalah tak boleh a uh, orang kata apa uh, secara automatik air uh, tu keluar masuk. Maknanya ini mesti ada masalah dengan jap selenat juga. Betul, Aiman. Ha. Tajuk yang pelajar-pelajar belajar dalam mata pelajaran dan yeah. servis peralatan elektrik domestik ini memang dapat membantu pelajar kerana ada modul di mana pelajar akan belajar bagaimana nak... Kenal pasti kerosakan tu dan baik pulih kerosakan tu. Okey cikgu, saya ada masalah sikitlah cikgu nak ingat simbol-simbol ni cikgu. Selepas inilah cikgu ya. Baik, kita Aa, teruskan selepas sebab ni. Sebab simbol ni sangat penting dalam menjawab soalan peperiksaan. Betul cikgu? Ya. Baik, murid-murid, selepas ini kita akan soal anda semua eh tentang simbol-simbol yang kita pelajari sebentar lagi. Okey, kembali selepas ini sukses SPM 2021. Dedek TV KPM TV KPM. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Ha, dalam rumah kita pun sebenarnya banyak elemen-elemen beban ni. Ah, ha, orang kata bukan saja terbeban. Ha, tapi rupanya beban ini membantu dalam memproseskan sesuatu alat-alat uh, elektrik tu sini cikgu kan? Betul. Tapi ini yang paling penting sekali cikgu, iaitu bagaimana kita nak ingat simbol-simbol yang kita wakilkan kepada alat-alat sebut Baik cikgu, kita nak cuba untuk soalan ke-10 cikgu. Baik, kita teruskan dengan soalan nombor 10. Apa yang Aiman cakap tadi tu betul. Pelajar-pelajar memang kena kenal pasti simbol-simbol ni kerana bila kita beli arah elektrik, dia punya litar yang diberikan tu dalam bentuk simbol Aiman. Oh. Jadi kalau pelajar tak kenal simbol-simbol ni, macam mana pelajar nak kenal pasti bahagian-bahagian apa yang hmm. dia perlu baiki tu? Ah, okay, ha, jadi betul. sebab itulah dalam tajuk beban ni, pelajar-pelajar semua kena tahu cara untuk melukis simbol-simbol beban tersebut. Ada ke soalan cikgu yang dia minta untuk lukis sendiri tu cikgu? Ya betul. Oh, kadang-kadang ha, diberikan gambar yang sebenar, kemudian pelajar hmm. diminta untuk lukis simbol untuk gambar beban tersebut. Okey. Ha, okey. Okay, Kita teruskan dengan soalan nombor 10. Untuk soalan nombor 10 ni, saya nak buat special sikit Aiman. Okay, Sebab boleh, cikgu. saya nak dengar semua suara semua anak murid saya. Ha, boleh tak? Okay. Ha, saya saya nak minta seorang jawab satu soalan. Okey? Hmm. Okey, soalan yang pertama ni untuk yang nombor satu tu, simbol yang pertama tu saya boleh saya minta Madi untuk jawab okay. yang nombor satu saja. Boleh tak Madi? Ah, uh, tapi nak jawab soalan kena tekan buzzer dulu eh. Ah, uh ah. -uh. Hey. ah uh, <laughs> macam tu. <laughs> Okey, okay, cikgu saya bantu. Okey, okay, okay. Madi. Yang nombor satu Madi, simbol ni simbol apa Madi? Saya rasa buzzer, cikgu. Ha, cikgu. Saya dah bagi jawapan tadi. Ya, betul lah, tadi. mari kita tengok. Ha. Betul. betul, tepat, cikgu. Mazin. Nombor satu ni buzzer. Nombor dua, saya nak bagi peluang Christina lah. Tadi tak berapa setengah suara dia, betul tak? Boleh, cikgu. Christina boleh, Christina. Christina ha, bulat, ada huruf M. Hmm. Ada garis terus, garis yang lurus. Ha, okay. Simbol apa tu, Christina? Silakan, Christina. Arus, motor, arus ulang. Motor arus terus. Motor arus Motor terus. terus. Ha. Betul, tepat sekali. Tanya Christina. Yang nombor tiga ni, gigi Aha, spice gigi, gigi, ni gigi, saya gigi, kata gigi. ni kan. Ha. Okey, siapa boleh bantu saya? Mungkin Linggis? Linggis? Mungkin Linggis boleh Linggis? Ya, boleh cikgu. Ya, apa tu simbol untuk apa tu Linggis? Semiconductor. Semiconductor? Hmm, oh, okay. saya tengok betul ke ha. tak? Oh, ini air pemanas ringgis. Ha, okay. Lepas ini mesti ringgis ingat ni Elemen pemanas. Okey ha, okay. Yelah, cikgu. Bila kita tengok gigi macam tu panas saya rasa. <laughs> okay, tapi air macam ni lah kita belajar. Kita hmm. daripada pada kesalahan, hmm. baru kita boleh ingat kesalahan lepas Lepas ini. ini mesti tak salah. Ya, dah, betul. Hmm. Seterusnya, Baik, terusnya Seterusnya, soalan yang seterusnya. Ha, yang ni siapa boleh bantu saya? Afiq boleh, Afiq? Boleh, Nek Ha, Ada huruf M dengan ada garis beralur ni. Haa. Simbol Motor apa? Motor arus ulang alik. Tepat sekali. Jawapan hmm. yang sangat yakin. Motor sangat yakin arus ulang jago. alik. Bagus. Sebab Bagus. nampak ada berhalun. Ya, sebab okay. ada berhalun. <laughs> okay. Dan yang terakhir ni dah ada ribbon. <laughs> ha, ada ribbon. Ha, ada riba, ada huruf S. <laughs> yang ni saya nak minta siapa ya yang tak bercakap cakap <laughs> lagi. Pravinat boleh, Pravinat? Ya, boleh cikgu. Oh, Pravinat. Okey, apa ni Pravinat? Simbol untuk apa ni? Injak solenat cikgu. I Injak solenat. Kita tengok betul tak? Ya betul tepat sekali injap solenoid jadi inilah yes. semua simbol-simbol Beban yang kita pelajari tadi Okey cikgu okay. Jadi uh, Orang kata penting kita nak mengingat simbol ni cikgu ya Ya yeah. uh, Dan uh, kalau kita nak melukis Gambar-gambar uh, seperti ini cikgu Kita perlukan alat-alat untuk melukis jugalah cikgu ya Betul uh, Untuk dapat satu lukisan yang tepat uh, Pada simbol-simbol Baik cikgu uh, Kita nak tanyalah murid kita ni uh, Apa kata cikgu Mungkin setiap murid uh, Boleh fikirkan satu alat uh -huh. Dan alat apa yang yang berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Betul. Boleh cikgu? Boleh, boleh. Mm -hmm. Kita saya nak minta tajas saya fikirkan, okey ah uh, alat elektrik yang ada dekat uh, rumahlah cikgu kan? Ah, ya, yang ada dekat rumah tu yang beban-beban uh, dia kita belajar hari ini. Ah. ah contohnya yang tadi tu apa Aiman? Elemen ah. pemanas. Ah. Kemudian kita ada motor. Ah. Ada dua jenis motor ya Aiman. Okay. Arus terus dengan arus ulalik. Arus motor arus ah. ulang-alik. Uh, kita kan? ada transducer uh -huh. dan juga yang tak injak injap solenoid. Ah. ah tak boleh sama tau. Kalau <laughs> sama kena cari yang lain eh. Okey. Baik. Siapa nak mulakan dulu ni? Siapa nak mulakan ah, dulu? Siapa mulakan senanglah. Ah, alat elektrik tersebut dengan beban yang ada dekat dalam dia. Okey, siapa nak mulakan? Boleh angkat tangan. Apa alat yang awak nak cerita hari ini dan apakah beban yang ada pada alat tersebut? Silakan. Silakan. Ah, mungkin macam sayang uh, sayang. Ah, Afiq, silakan. Ah, Afiq, bagus Afiq. Okey, alat apa, Afiq? Uh, uh, pemanas air elektrik. Pemanas air elektrik. Apa beban yang ada di situ? Dia, elemen pemanas lima pemanas. Ha, Okey cikgu, betul ke cikgu? Tepat sekali. Dah hari-hari mandi air panas cikgu. <laughs> Nampak sangat apa yang kita buat hari ini. Ni. lekat kan dengan kan? Ha, lekat, cikgu. kita Baik. boleh aplikasi. Dia <laughs> boleh dia Dia boleh kaitkan uh -huh. dengan alat elektrik yang ada dekat rumah. Betul. Oh, itu uh -huh. yang sebenarnya kita mahu. Bila nanti kita nanti waktu mandi cikgu, ha, boleh ingat dah ha, alat tu. beban tau. dia apa? Seterusnya. Silakan. Siapa nak cuba lagi dengan alat yang seterusnya yang ada dekat rumah? Okey, siapa nak cuba? Siapa nak ha. cuba? Saya boleh cuba juga. Okey, ha, teruskan ngih mesin basuh motor. Oh, okey. Mesin basuh. Mesin basuh motor. Bebannya adalah motor. Motor. Motor Hari -hari. arus mm -hmm. arus ulang-alik. Hari-hari tolong mak sidai kain. Ya. Yeah. Ah, ni Sebab bagus. ada pergerakan Singkat. berputar betul <laughs> tak dalam motor dalam mesin basuh betul, tu betul, kan? Betul, dia berputar Ya, yeah. basuh baju tu dia berputar. Ha, ah. mm -hmm. motor elektrik arus ulang-alik. So jawapannya betul juga eh? Tepat Baik. Sekali. Seterusnya, silakan. Siapa lagi nak cuba dengan alat yang seterusnya? Mhm. Mm Cikgu, saya boleh bantu? Okey, Pravin. Sila Pravin. Uh, Ala yang dalam kipas, cikgu. Kipas oh. yang dalam motor. <laughs> kipas. Betul. Kipas okay. angin kipas ada? ada motor. Mm -hmm. Kita ada kipas meja, kita okay. ada kipas siling. Dua-dua alat elektrik ni mengandungi beban uh, motor. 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 Motor arus okay. ulang air. Okay. yang berpusing, cikgu, motor. Ya. Yeah. Ya. Okay. Kalau macam Aiman, kalau kereta kontrol mainan tu Aiman, ha, itu pun ada motor juga tu. Motor juga? Ya, tapi motor dia motor arus terus. Ha. Ha, sebab bekalan kuasa dia daripada sumber arus terus. Okey, okay, ha. okay. Pravin mungkin main kereta mainan lagi kot. Ha. <laughs> Okey, cikgu kita nak tanya lagi. Murid-murid kita yang lain, apa lagi ha, alat? Istina nak cuba tak? Ha, Okey, apakah alat yang ada dekat rumah awak dan beban dia apa dia? Silakan. Istina? Boleh? Ha, ha buka mic mic tak tu. Okey, boleh onkan mikrofon? Ha okey, apa alat yang ada dekat rumah awak dan apa beban yang ada? Selalu guna di dapur. Ah, ha, dekat dapur ha. tu kan awak masak kan? Ha, sebelum Lalu. masak tu kena buat apa? Ha, apa? Periuk nasi. Periuk nasi. Terempat sekali apa beban ha. dia? Apa beban dia? Minuman pemanas pandai aa, tepat saya kristina ini jenis orang duduk kat dapur cikgu aa, dia tahu dah kan dekat dapur kita mm -hmm. ada periuk nasi kita ada ceret elektrik mm -hmm. aa, semua tu elemen pemanas dia aa, bebannya adalah eh dah elemen pe pemanas okey cikgu Ah, siapa lagi belum cikgu madi dah ke ada saya rasa madi belum lagi aa, tu sini kan madi aa. apa lagi cerek ada elektrik ceret elektrik ya betul baik Harus apa beban ya? dia elemen pemanas. Permanas. Ya, tepat sekali. Elemen oh, pemanas. Okay. Baik, so, cikgu. Okay. Jadi saya rasa murid-murid kita ni ah orang kata dekat rumah ni nampak ni elemen pemanas. Uh, mutu. Wah, ada dah tahu dah cikgu eh. Okay. Baik, mungkin ada sedikit uh, rumusan dari uh, cikgu tentang topik kita hari ini, cikgu. Silakan. Betul. Jadi untuk topik hari ini iaitu modul 6 beban, okay? Pelajar pelajar di akhir modul ini mampu mengenal pasti empat jenis beban seperti soalan yang kita tanya tadi itu kita ya. dapati pelajar kita mampu mengenal pasti keempat-empat jenis beban apa beban tersebut elemen pemanas transducer motor elektrik dan juga injap solenoid. Uh -huh. Seterusnya murid dapat menyatakan fungsi dan kegunaan setiap beban bila pelajar boleh uh, nyatakan tadi alat elektrik itu jadi pelajar boleh beritahu kita lah dia dah tahu fungsi dan kegunaan setiap beban tersebut dan yang ketiga pelajar um, murid mestilah tahu cara melakar simbol bagi setiap beban seperti dalam soalan 10 tadi beban uh, transducer mikrofon semuanya ada simbol-simbol yang pelajar kena mahir melakar simbol tersebut mm -hmm. dan keempat membuat pengujian pada setiap beban setiap beban tadi pelajar-pelajar perlu faham dan tahu cara untuk menguji beban tersebut sama ada kita buat ujian keterusan ataupun kita buat ujian penempatan dan ujian-ujian um, tersebut pelajar perlu tahu hasil dia. Daripada hasil tu pelajar boleh buat kesimpulan sama ada dia baik, rosak terbuka atau rosak terpintas. Ya mm -hmm. ha, yang tadi kita bincang tu kan. Dan akhir sekali pelajar mestilah tahu cara membuat penyambungan bagi setiap beban. Mm. Untuk yang terakhir ni Aiman sebenarnya uh, di dalam uh, mata pelajaran MPED ini pelajar perlu melakukan amali. Okay? Ya. Uh, yang ini akan di bawah pengawasan guru sebab okay. memang kita guna talian hidup waktu ini. Oh, ha. Baik cikgu, bila kita mempelajari topik ini cikgu, jimatlah poket sikit. Tak adalah nak hantar repair je. Sikit-sikit nak repair cikgu ya. Betul. Okey dan kita nak ucapkan terima kasih kepada guru kita. Uh, cikgu Farah Hida datang jauh. Daripada kedah nun sana, cikgu kan. Baik dan kita nak ucapkan terima kasih juga kepada murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini. Okey, ada masa kita jumpa lagi. Sukses SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.